Okey, mekanisme pernafasan manusia yang ni agak panjang dan kita akan belajar dengan lebih mendalam. Ha, jadi sebenarnya mekanisme pernafasan manusia ni saya sangat sukalah terangkan kan eh? dan dia agak kompleks. Okey, um, semasa uh, kita menarik nafas, iaitu manusia menarik nafas, otot interkostal luar akan menge uh, mengecut Otot intercostal luar ni dia akan mengecut. Dan apa jadi pada otot intercostal dalam dia akan me mengendur. Okey. Jadi apa jadi sangkar pada sangkar rusuk ni dia akan bergerak ke atas dan keluar. Ha, dia akan gerak ke atas. Yang mana kita akan dapat tengok kan sangkar rusuk ni dia naik ke atas. Ni sangkar rusuk tu kan ha? Dia naik ke atas ha. Dia naik ke atas Dan dia akan Dia, keluar eh, Ha. Ok iaitu Apa yang daripada diafragma Dia mengecut dan mendata ke bawah Jadi bila mana dia mengecut Apa jadi Dan dia mendata ke bawah Menyebabkan isi padu Isi padu Uh, isi padu ni diafragma, diafragma di bawah otak di bahagian bawah ni dia akan mendata ke bawah gitu dan pada masa ni dia sedang mengecut kan jadi apa jadi isi padu di dalam ni di dalam rongga rusuk ni dia akan jadi meningkat bila mana isi padu meningkat tekanan akan jadi menu menurun tekanan di sini akan jadi menurun tekanan di dalam di dalam rongga sangkar rusuk ni akan menurun Okey, bila mana uh, tekanan dia menurun, maka apa jadi pada pergerakan udara di luar? Disebabkan di luar ni tekanan dia masih lagi tinggi, jadi udara akan dipaksa masuk ke dalam hidung. Masuk ke hidung, pergi ke mulut, pergi ke rongga-rongga, rongga pergi ke apa? trakea dan pergi ke paru-paru. Itu yang berlaku, kan? Ha, secara ringkasnya. Kemudian Uh, nanti kita akan pergi ke lebih mendalam lah. Okey, uh, apa jadi pada semasa menghembus nafas? Masa kita menghembus nafas, otot intercostal untuk saya ingatkan lagi kamu, kan, eh, antara ni tulang rusuk. Okey, ni tulang rusuk yang kedua. Macam itulah, kan. Eh, ni pertama, ni yang kedua. Kamu kena ingat eh, sini di bahagian luarnya, Adanya satu otot... Antara... Rusuk ni... Okay... Dan kamu kena ingat bahawa... Okay... Ni daripada sisi tepi ya... Sisi tepi ya... Ha. Okay... Dia ada di bahagian sini... Otot... Ni... Sisi, ni bahagian dalam... Dan di bahagian luar pula... Dia lagi otot sebenarnya yang menyambung ni... Haa... Jadi... Dia tak dia tak cantum antara otot... Dalam... Otot intercostal dalam... dengan otot intercostal luar... Dia tidak bercantum... Jadi... Dua-dua ni bertindak semasa apa? Semasa pernafasan. Jadi bila mana otot intercostal di bahagian dalamnya dia mengendur, Kan? dia mengendur apa jadi pada otot intercostal dalam semasa menghembus nafas dia mengecut. Otot intercostal luar dia akan mengendur. Okey. Bila mana itu terjadi menyebabkan apa? Menyebabkan sangka rusuk akan terturun ke bawah. Jadi sangkar rusuk ni sangkar rusuk tu kan. Eh? Ha ni sangkar rusuk dia akan terturun ke bawah. Ha dia turun ke bawah. Eh mana dia turun ke bawah? Eh uh, diturun ke bawah dan ke dalam. Dia jadi lebih kecil. Kalau di... kamu tengok masa tarik nafas, sangkar rusuk tu akan bergerak ke atas dan dia Ter, dia keluar kan yang ni dia bergerak ke bawah dan ke dalam jadi dahlah ke bawah ke dalam lagi dia punya sangkar rusuk tu menyebabkan apa isi padu di dalam uh, rongga rusuk tu akan jadi akan jadi turun bila mana dia menurun menyebabkan tekanan akan jadi meningkat kan apa ha. apa daripada diafragma diafragma tu dia buka dia akan mengendur ha, istilah mengendur ni dia akan mengendur dan dia akan jadi berbentuk seperti kubah gitu ha gitu ha. kamu tengok dah lah sangkar rusuk ni menurun ke bawah dia ke dalam pula tu ke bawah dan ke dalam kan ha, ni sangkar rusuk tambah lagi dia ni akan membentuk kubah macam tu menyebabkan isi padu dalam rok sangkar rusuk ni Ak, rongga rusuk tu akan menjadi Lebih kecil Bila lebih kecil Tekanan udara akan jadi Tinggi ha, Beza dua-dua Disipadu -dua, kecil Tekanan akan jadi Tinggi Bila mana tekanan akan jadi tinggi Udara akan dipaksa keluar Daripada rongga rusuk Pergi keluar ikut Hidung Itu terjadi dalam penafasan Manusia